Terima kasih Yang Mdm. Perdana Menteri di atas jawapan tadi, satu strategi yang cukup baik. Cuma soalan saya Yang Perdana Menteri, saya cuba susuli balik ketika mana Yang Mdm. Perdana Menteri berada dalam kerajaan bermula tahun 80-an sehingga tahun 98, Berbelas-belas tahun Perdana Menteri berada dalam kerajaan, dari satu jawatan ke satu jawatan. Kemudian berada di luar kerajaan bermula tahun 98. Ternyata kes-kes yang melibatkan Yang Perdana Menteri di mahkamah, Uh, tidak satu pun membabitkan isu penyalahgunaan yang membabitkan harta dan wang rakyat Jadi uh, rakyat melihat Perdana Menteri merupakan orang yang layak untuk bercakap soal rasuah ketika itu uh, Dan saya sendiri melihat begitu Kenapa? Kerana rekod yang umat-umat tidak melibatkan isu rasuah, melibatkan wang rakyat Tetapi bila Perdana Menteri menjadi uh, Perdana Menteri tahun 2022 Seolah-olah uh, orang lain yang menjadi Perdana Menteri Bukannya orang yang bercakap tentang reformasi selama belasan tahun eh uh, kerana itulah indeks persepsi rasuah tidak berubah banyak. Dua tahun pertama kerajaan yang amat berhormat hanya kita berada skor 50 tahun 23 24 skor kita hanya 50 indeks persepsi uh, rasuah tidak jauh berbeza dengan ketika mana kerajaan berada dalam skandal World MDB skor 49 bahkan dibanding dengan kerajaan Perikatan Nasional tahun 2020 skor pada masa itu 51 bahkan dibandingkan dengan kerajaan PS1.0 skor 53 Kenapa kerana Perdana Menteri tidak lihat serius untuk membanteras rasuah. Sebagai contoh dan ini soalan, kenapa dalam isu video rasuah di Sabah? Kita melihat bahawa walaupun lebih 300 lebih 300 muka surat dokumentasi termasuk dakwaan pindahan bank, aliran wang, invoice, surat menyurat diserahkan kepada SPRM, tapi hanya 3 orang sahaja didakwa. Selebihnya tidak didakwa bahkan ada menjadi calon di bawah parti yang ada kerjasama dengan parti yang berhormat Kenapa ketika politik yang amat berhormat sendiri mengeluarkan surat sokongan terhadap projek uh, hospital tahun 2024 mengeluarkan surat uh, menyenaraikan kontraktor untuk Kementerian Kesihatan enam kontraktor disenaraikan oleh politik yang amat berhormat sendiri ya, di mana Baik enam ini hanya dua sahaja yang, yang layak yang lain tidak ada rekod CIDB dikenakan tindakan tertertib dan rakyat tidak melihat tindakan daripada Yang Berhormat Muhammad. Dan Yang Berhormat sendiri menyatakan menteri tidak boleh guna kemudahan kerajaan turun pilihan raya. Tapi Yang Berhormat turun ke Sabah, keluar dari persawahan kerajaan Soalan. ada logo Pakatan Harapan. Soalannya Tan Sri Speaker, apakah sebenarnya yang membelenggu tangan dan kaki Yang Berhormat untuk bertindak lebih serius di dalam memerangi rasuah-rasuah pada era pentadbiran Yang Berhormat. Sekian, terima kasih. Baik. Terima kasih. Apa-apa saya tak, tak ada masalah soalan macam itu. Itu lebih baik kerana minta penjelasan. Dengan Pertama saya menjemput Tuan Ahmad Fazli bin Sha'ri Pasir Mas. Silakan. Terima kasih Tuan Seri Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berhormat Perdana Menteri. Masih lagi hadir menjawab soalan untuk sebelum keluar negara hari ini. Baik, saya minta Perdana Menteri menyatakan status terkini pelaksanaan strategi pembantrasan rasuah National NACS 2024-2028 melalui pengukuhan lima strategi teras seiring usaha kerajaan meningkatkan tata kelola dan memerangi rasuah secara tegas dan adil tanpa pilih kasih. Terima kasih. Silakan Perdana Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Pak Syed Mas. Dan strategi pementerasan rasuah nasional next itu telah pun diedarkan uh, tahun lalu kepada semua ahli yang berhormat. Jadi saya tidak bercadang untuk me membaca semuanya. Tetapi uh, sub strategi kelima diselesaikan tahun 2004, 2004 dan 18 itu sehingga November telah diselesaikan. Tapi yang penting ini ialah kerana next gunakan dashboard untuk membuat penilaian. Kemudian um, dia patuh kepada sistem pengurusan anti rasuah atau anti bribery management system yang lebih lebih telus dari sudut memastikan pelaksanaan yang dipantau di tempat kuasa khas kabinet tata kelola nasional. Jadi sekarang ini pemantauan itu lebih berkala dan sekaligus kita ambil beberapa langkah-langkah dicadangkan termasuk um, beberapa round undang-undang yang akan dibentangkan ya ini yang disebut umpamanya whistleblower, Act, FOI dan ombudsman yang sedang dirangka uh, oleh menteri yang dipertanggungjawabkan. Jadi um, jamalah-jamah tambahan itu termasuklah umpamanya badan-badan yang menyertai program anti rasuah secara berkesan dan agresif akan dipertimbangkan diberikan pemotongan cukai lebih selamat daripada kehilangan ketirisan kemudian whistleblower kalau ikut dalam rencana rang undang-undang yang akan dibentangkan akan diberi bukan saja perlindungan tetapi insentif supaya mereka dapat uh, jaminan pendapatan yang lebih baik kemudian Kada ilang saksi yang sedia memberi kerjasama kerana setakat ini nampak ada kejayaan-kejayaan bermakna. Contohnya ialah seperti mana saya sebut di Parlimen minggu lalu kerana kejayaan bukan saja SPRM tetapi semua pada badan penguasaan dari sudut kerangka besar anti-rasuah dengan ketirisan penyeludupan katil, itu kita berjaya mengumpulkan 15.5 bilion ringgit untuk kantung negara. Baik, saya jumpa Bapak Syamash. Terima kasih Yang Maksud Muhammad Perdana Menteri di atas jawapan tadi, satu strategi yang cukup baik. Cuma soalan saya Yang Maksud Perdana Menteri, saya cuba susuli balik ketika mana Yang Maksud Perdana Menteri berada dalam kerajaan bermula tahun 80-an sehingga tahun 98, berbelas-belas tahun Perdana Menteri berada dalam kerajaan, dari satu jawatan ke satu jawatan. Kemudian berada di luar kerajaan bermula tahun 98. Ternyata kes-kes yang melibatkan Perdana Menteri di mahkamah uh, tidak satu pun membabitkan isu penyalahgunaan yang membabitkan harta dan wang rakyat. Jadi uh, rakyat melihat Perdana Menteri merupakan orang yang layak untuk bercakap soal rasuah ketika itu uh, dan saya sendiri melihat begitu. Kenapa? Karena rekod yang Muhammad tidak melibatkan isu rasuah melibatkan rakyat. Tetapi bila Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri tahun 2022. Seolah-olah orang lain yang menjadi Perdana Menteri, bukannya orang yang bercakap tentang reformasi selama belasan tahun. Kerana itulah indeks persepsi rasuah tidak berubah banyak. Dua tahun pertama kerajaan yang amat berhormat, hanya kita berada skor 50 tahun 2023-2024, skor kita hanya 50 indeks persepsi rasuah. Tidak jauh berbeza dengan ketika mana kerajaan berada dalam skandal 1MDB, skor 49. Bahkan dibanding dengan kerajaan Perikatan Nasional tahun 2020, skor pada masa itu 51. Bahkan dibandingkan dengan kerajaan PS 1.0, skor 53. Kerana apa? Kerana Perdana Menteri tidak lihat serius untuk memperteras rasuah. Sebagai contoh, dan ini soalan, kenapa dalam isu video rasuah di Sabah, kita melihat bahawa walaupun lebih 300 lebih 300 muka surat dokumentasi termasuk dakwaan pindahan bank, aliran wang, invoice, surat menyurat diserahkan kepada SPRM. Tapi hanya tiga orang sahaja didakwa, selebihnya tidak didakwa bahkan ada menjadi calon di bawah parti yang ada kerjasama dengan parti yang amat berhormat. Kenapa ketika setiap so politik yang amat berhormat sendiri mengeluarkan surat sokongan terhadap projek uh, hospital tahun 2024, mengeluarkan surat uh, menyenaraikan kontraktor untuk Kementerian Kesihatan, enam kontraktor disenaraikan oleh setiap so politik yang amat berhormat sendiri. Ya, pendek. Di mana... Baik, enam ini hanya dua sahaja yang, yang layak yang lain tidak ada rekod CIDB dikenakan tindakan tertertib dan rakyat tidak melihat tindakan daripada Yang Berhormat Dan Yang Berhormat sendiri menyatakan menteri tidak boleh guna kemudahan kerajaan turun pilihan raya. Tapi Yang Berhormat turun ke Sabah, keluar dari pesawat kerajaan Soalan. ada logo Pakatan Harapan. Soalannya Tan Sri Speaker. Apakah sebenarnya yang membelenggu tangan dan kaki Yang Berhormat untuk bertindak lebih serius di dalam memerangi rasuah rasuah pada era pentadbiran yang amat berhormat. Sekian, terima kasih. Baik. terima kasih. Saya tak ada masalah soalan macam itu. Itu lebih baik kerana minta penjelasan. Pertama, video rasuah. Saya dah jelaskan di parlimen. Saya sendiri nonton. Dan saya sendiri anggap uh, video itu uh, hujahnya ...kuat untuk disiasat. Tapi yang siasat itu SPRM. Dan menurut... ...keterangan SPRM setelah dirujuk... ...kepada Jabatan Peguam Negara... ...setakat ini... ...dia ini kes jenayah. Dia tak ada... ...time limitation. Pasti mas kena sabar. Sebab setakat ini tiga dia dakwa. Tidak dilepaskan... ...semua yang lain. Mengapa didakwa tiga? Kerana bagi dia... Compelling case, alasan dan bukti yang kukuh. Yang lain, dia masih. Sekarang ni masih ada keluar di video. Uh, di keterangan media, satu, dua. Itu tidak pernah ditutup. Jadi pada hemat saya, saya tidak mau, um, mengarahkan... ...mesti dakwa berdasarkan video. Saya tak boleh. Ini yang kadang-kadang diputar-belik kenyataan saya di Sabah. Dia kata Anwar um, menggunakan alasan ini. Pada bagi bagi dia alasan kukuh. Saya nak terangkan tentang sini betul. Bagi saya nampak alasan itu munasabah. Tetapi harus disesat. Itu saja. Jadi proses itu kita kena ikuti masa. Baik. Apakah kerana orang-orang ini kodonya orang uh, kerana uh, parti yang bersama? Yang dua didakwa itu dari parti yang bersama dalam kerajaan dua ini dakwa itu orang parti kerajaan perpaduan. Jadi bukan kita melindungi. Tapi apa yang harus perdana menteri lakukan? Beri arahan yang kukuh. Jangan kecualikan sesiapa. Tapi bukti yang kuat, itu yang pertama. Apakah yang lain akan didakwa kemudian? Itu saya tidak tahu. Yang pokoknya belum dipadam. Belum ditutup kes mereka daripada maklumat yang saya sampai kepada saya belum ya baik yang soalan yang kedua ialah tentang uh, sokongan susah politik saya ya dia membuat dan saya uh, telah memberi teguran yang keras kerana peraturan kita tidak membolehkan uh, kalau ada surat kepada saya maksima sila teliti itu standard mana-mana surat saya pergi mana-mana Sabah berpuluh-puluh surat ada yang kontrak kita kata sila triti tapi tidak boleh membuat satu uh, sokongan itu saya setuju dengan saudara uh, yang, yang Muhammad yang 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 ketiga itu dia bangkitkan soal maaf tadi ya aset, aset kerajaan untuk oh aset kerajaan digunakan saya tidak ada program di Sabah itu program kerajaan Kempen saya semuanya kempen atas nama parti. Di parlimen dah dijawab. Kalau begitu saya pakai mobil mana? Mobil kerajaan. Itu diberikan kelonggaran. Perdana Menteri mesti guna pasukan keselamatan dan kenderaan rasmi. Dalam apa program? Sebab pertimbangan security. Yes, saya itu saya guna bukan begitu tapi program kempen tidak ada program kerajaan. Saya melarang Ada program masa mahasiswa temu Anwar dibuat di universiti. Saya batalkan dan tukar tempat. Dan eh, kerana tidak mahu universiti secara rasmi terlibat menganjurkan program Temu Anwar dengan anak muda. Jadi saya harap, eh, suara, eh, yang mahu faham sebab dalam peraturan kerajaan memang seorang Perdana Menteri temu Menteri, di, di selayaknya menggunakan. Kerana ini soal security yang di luar daripada uh, pertimbangan saya. Baik, saya jemput Seri Aman. Terima kasih eh uh, tuan-tuan. Terima kasih kepada uh, Yang Yang Berhormat Tambun atas uh, penjelasan ataupun penerangan yang uh, begitu jelas. Saya amat tertarik dengan uh, isu ataupun topik iaitu mengenai pemberterasan rasuah yang dibangkitkan uh, oleh uh, Pasir Mas tadi. Jadi saya terpanggil tuan-tuan Tua, untuk uh, bertanya ataupun uh, mohon penjelasan dari yang amat berhormat yaitu apakah uh, perkembangan terkini reformasi institusi dan perundangan yang dirangka oleh kerajaan yaitu uh, RUU Ombudsman, RUU kebebasan uh, maklumat kalau tak silap saya dan RUU pendanaan politik ya adakah langkah-langkah ini akan membantu meningkatkan indeks CPI kita mohon uh, penjelasan daripada Yang Maha Berhormat Tambun kasih. terima kasih Yang Menteri terima kasih Yang Ummat uh, seperti mana yang telah saya jelaskan uh, menteri yang berkenaan telah membentangkan keputusan dasar untuk Jemaah Menteri luluskan ombudsman FOI give information dan juga pendanaan politik dan pengagihan kuasa.